Pegang dia punya rail, pegang dia punya rail, senang sikit, sedap sikit. Turun je. Oh. Hey. Ikan lah. Dah strike lah. Lesek lah. Terus naik ikan dia. Ustaz, angkat sikit. Okey, baik Ustaz. Okey, Abah Razif strike. Control. Ada. Tak ada. Ada. Kau nampak tu ikan? Gerut-gerut. Zee, mana sini? Apa lagi je, tukar lah je. Baik. Kawan tu mana tu? Tu ni. Ya. Jangan. Hero-nya kena apa? Coronavirus.
terus. Aduh. Ada. Dia makan main-main. Sedut. Allahu Akbar. Alhamdulillah naik. Mana bagi peluang? Mata aku bagi tau. Tu aku pelik. Eh, macam mana dia makan ni? Lain macam aja. Tak. Subscribe guys. Oh, ya, siap. Apa ya basah saya pegang telefon. Enggak apa-apa. Baik, ha? Ya. Ya. Hey. Tak itu. Tak itu. Tak lalu habis lah. Habis lah tadi kat sini. Senang sikit. Takkan aku nak lalu sana, U-turn. Tangan. Kau ikan dia kena kokak tau. Ini turun kan? Tak pernah lagi mengecewakan lah. Sini tak ada jangkau. Kenangan tu. Kenangan menggamit jiwa. Ada tak? Berat dia.
screen je di hitam kan. Screen je hitam kan. Ha. Tekan je dia duduk balik. Tekan dekat screen. Dia mata kecil je tu. Rancang lah, rancang lah. Ada. Melawan. Melawan lah ya. Tayar rubber. Ya tu dia. Api. Ha, dah naik dah tu. Ha. Merah. Merah. Dapat merah. Dia rasa tu kawan dia. Ha, kawan tu. Kena suar tu. Yeah. Time dia makan. Betul-betul dia cakap dia jadi hero ini.